Hai korang, Assalamualaikum. Saya Ain. Saya Daniel. Welcome to our channel. Yeah. Okay, hari ni apa aktiviti kita? Unboxing. Hari ni kita nak unboxing tiga barang. Tu dia, tiga barang. Okay, Daniel, tanpa membuang masa, kita boleh mulakan ini barang ini. Pertama. Dalam plastik dulu lah. Ni. Ha. Dari KBR. Itu barang bandel. Barang pertama kita, tali skipping. Untuk apa Daniel beli tali skipping ni Daniel? Sebab warna pink. Jawapan you tak sorok langsung. Sebab warna pink. Apa function dia? Tak tahu. Tak tahu pun sebab ini barang bandel. Kita nak tali dia je. Berfungsi dengan jayanya atau tidak itu belakang kira. Itu ni boleh adjustable. Panjang boleh panjang pendek ikut kita punya ketinggian lah. Macam mama tinggi kena panjang sikit. Yeah. Jadi ini barang pertama kita orang beli dekat bandel, harga dia RM5. Kalau tanya secara jujur kenapa beli, sebab dia warna pink. Sebab dia warna pink. Sebab apa? Kalau nak guna memang tak logik. Sebab apa tak logiknya? Rumah sempit, shilling rendah. Kalau kita berskipping, tersangkut dekat kipas, terus maut ni. Jadi, beli sebab pink. Okay, barang seterusnya, barang kedua. Okay, barang kedua. Boleh duduk, tak payah diri lama-lama. Nanti buasih. Barang kedua kita. Bukannya pinggan mangkuk pink ke, tupperware pink ke, tak ada eh. Tak ada kaitan dengan benda-benda tu semua. Potong lagi kalau dia susah. Lepas tu sambal-sambal letak tepi. Aib semua tu. Mana boleh? Itu semua melambangkan keperibadian kita. Tolak tepi sampah-sampah sarap tu. Tepi sofa. Orang tak nampak. Lagi satu. Ui, tak boleh je ni. Macam tu. Macam ni eh. Barang kedua kita. Apa ni? Boleh nampak tak? Cuba dekat-dekat. Buka lagi senang. Sila. Nanti lutut. Pecah pula kepala lutut tu. Boleh tak ya? Kita tak ada nak apa kat video ni tak ada. Biarkan dia begitu saja. Warna pink juga. Ini tak boleh cakap beli kenapa sebab warna pink. Dia dua jawapan. Satu sebab pink, itu memang betul lah. Keduanya sebab dia penting. Penting untuk tahu keberatan Daniel. Ya Allah, tak clean ni buat kerja. Uish. Tak nak cut eh? Tak nak. Tak penting. Okay. Tu, sampah sarap tu. Angkat dulu sampah tu. Tak boleh tengok tu. Macam tu eh. Ni dia. Saya beli penimbang. Alamak, macam saya silau lah. Penimbang pink. Dia, macam ni lah. Saya beli. Macam ni, saya buat video sebab nak tunjuk, nak share dengan korang saya ada beli barang. Itu saja, bukan nak review barang. Jadi saya tak reti nak jelaskan. Apa yang saya tahu, dia boleh join bluetooth. Lepas tu kita boleh tengok macam-macam. Tapi saya tak tahu. Macam mana nak on? Tak tahu nak jelaskan dan tak tahu nak guna. Dia boleh charge ni. Dia pakai USB, bukan bateri biasa. Macam tu. Mana nak charge? Cuma nyalakan. Mana button nyala? Tak jumpa tu. Tak jumpa. Abang tahu tak macam mana nak buat? Macam mana abang tahu tak macam mana nak buat? Ni tekan button ni. Mana? Ada button ke? Tekan button dia terus okey lah. Tekan button ni. Dia cuba on. Okey. Lepas tu boleh timbang macam biasa. Macam biasa. Dia kacip kuat ke ni? Boleh tampung badan saya ke? Tepi kan? Tengah. Berapa tu? 63? 0.35. Abang rasa dia kuat ke tidak?
Try. Dia cuba pula Daniel. Dia cuba timbang. Korang mungkin tak ada membawa kesan apa-apa. Agak kalau mama naik, pecah tak? Ni berapa ya? Tipu je. Kenapa pula? Mama pun rasa takut nak timbang. Takut tak boleh terima hakikat. Dah beli tak nak timbang juga? Nak timbang. Mantap lah. Sekejap lagi saya timbang. Sekejap lagi saya try. Tak apa. Daniel 53, Abah? 53, 54 lah tu. Okey. Tak apa, kita ke barang seterusnya. Mama timbang sekejap lagi. Tak nak, tak nak terima kenyataan terlebih awal. Inilah. Takut kecewa. Tu tak situ boleh. Macam tu je dia buat. Dah lah benda ni macam kaca-kaca je ni. Agak-agak mama boleh ke tak ni? Tiramisu sikit. Okay, barang seterusnya. Barang ketiga. Kalau tengok daripada luar kotak. Ah, dah tahu dah apa benda kan? Agak-agak pada pendapat Daniel lah. Kenapa mama beli benda ni? Sebab pin juga. Sebab apa? Pin juga. Selain daripada tu, takkanlah beli semata-mata sebab pink. Nak kuruskan badan. Bukan nak kuruskan badan. Kena faham. Bukan kuruskan badan. Badan takkan boleh kurus. Sebab apa ya? Lemak mama, lemak pejal. Lemak pejal terlalu susah untuk dihapuskan. Uyo, dia ni. Lepas tu, badan yang dah sebesar peti ais. Kalau boleh janganlah biarkan dia terus jadi sebesar lori kan. Biarlah dia kekal sebesar peti ais je. Kotak letak tepi sofa. Tak payah nak edit-edit. Uish, cabut gitu je. Buka plastik dulu. Kita beli alat senaman. Siapa punya? Cik Ain. Ni saya punya. Janganlah gelak. Saya tahu korang mesti gelak dan hati gelak mengekek-ngekek. Soalan yang suami saya, anak saya, mak saya keluarkan. Ya ke Ain nak pakai benda ni? Boleh kurus ke? Itu soalan diorang. Masalahnya, saya pun memang tak yakin boleh kurus. Dalam mimpi pun tak akan berlaku. Macam saya cakap tadilah. Dia tak boleh kurus. Tapi setidak-tidaknya janganlah bagi bertambah besar. Dekat dalam kotak tadi tu, dia ada bagi ni, apa dia punya minyak-minyak, tak tahulah mungkin kalau ketat ke apa kan. Lepas tu macam nak apa, nak adjust apa-apa, hanyalah dia punya peralatan. Ewa, Ewa, ya agak-agak lah ya, jagalah aib-aib, sampah macam tu je buat. Kotor tau sumpah mama. Habuk tau kotak tu. Nama dia apa? Nama dia apa? Apa nama dia? Stepper. Stepper apa tau? Ada yang panggil dia V-stepper. Macam tu lah. Tak payah alat senamannya senang. Bahasa kampung. Tak payah nak stepper-stepper sangat. Ketak-ketak. Boleh dah bakar lemak pun. Terasa tak? Jangan baru buat berapa minit dah start Untuk permulaan orang tu cakap memang tak boleh terus lanjut lenjan sakan-sakan. Tak boleh, akan sakit lutut. Permulaan tu buat dia kata cukup 15 minit je. Dia ada pink putih, pink hitam, ada lagi lah warna-warna lain. Saya tak ambil pink putih sebab takut yang putih-putih tu kotor kan. Jadi saya ambil pink hitam. Harga je jangan tanya sebab saya tak nak nanti orang kata nak menunjuk pula kan. Lepas tu doa-doakanlah saya kekal setia menggunakan benda Allah ni. Sebab saya dah gemuk sangat. Badan dah sakit-sakit. Jadi kena senaman. Orang kata jangan bagi badan tu semakin naik sebesar lori. Sebab apa ya? Baju dah ketat, sakit hati, tak boleh pakai.
Macam mana? Rasa-rasa boleh buat mama kurus tak? Konsisten boleh. Bagaimana yang terasa bila senaman tu? Orang tu cakap, ini pengaruh lah ni. Pengaruh. Pengaruh TikTok. Orang tu cakap dia boleh kecikkan peha, kecikkan perut, lepas tu kecikkan bontot, punggung, bahasa, kecikkan punggung, lepas tu yang tangan tu boleh fitkan lengan, katanya. Untuk permulaan cukup 15 minit. Bayang kalau kalau mama yang buat. Patah ke tak? Test apa? Kita kemas air-air dulu. Sekali lagi, menipu ni. Patutlah baju semua ni ketat. Agak-agak kurang berapa? Tengok boleh jauh aje, jauh alamak dah padam. Berat gila. Ya Allah, patutlah. Memang patutlah mama beli lah senaman. Kuat ke ni kan? Tak. Pijak dia kanan dia dah kalau tak nak jatuh. Patah tak? Tak. Oh, bukan 100 kg pun. Eh, kenapa tak nak naik? Pijaklah kaki kiri tu kuat sikit. Aduh, kenapa tak nak turun? Pijak kuat-kuat, pijak kuat-kuat. Ini dah pejal sangat ni. Diamlah, Yul. Tangan ni apa tak gerak? Tak boleh. Mama tak ada fokus dua benda sekali. Ah, tak ada dulu, tak ada dulu. Orang tu kata, jangan sampai bawah. Oh. Ah, boleh buat sampai bawah tapi kalau nak ni, separuh aja dia cakap. Adeh. Mama asal kena nak pijak sikit je. Cuba dia duduk depan. Macam nak jatuh ya? Ah. Ah, baru boleh. Orang tu kata kalau kena pijak kuat. Kiri je ke bawah. Orang tu kata kalau takut mama tak simbang ni. Buat dekat dinding. Aduh. Aduh sakit lutut. Tak ni baik. Tengok je. Boleh je. Itu Daniel. Daniel berat berapa? Mama berat berapa? Ewa. Okay, kita tengok daripada sisi. Yang campak je. Cuba laju. Paling laju sejauh mana?
Mau lutut ni sakit ni sekarang ni. Ingat sikit esok kita nak pergi hospital tau. Jumpa doktor tau. Kalau kepala lutut sakit. Oh, daripada tepi macam tu gaya dia. Jadi, benda ni kita beli memang ada sekali package dengan benda alah ni sekali. Lock kat tepi ni. Lock dia dekat tepi ni. Tapi lock dia tu plastik. Jadi, kena hati-hatilah. Tak bolehlah terlalu kasar sangat. Lepas tu, kena rajin buat lah. Kalau saya jenis tak berapa nak rajin ni, tak tahulah bila boleh berjaya menguruskan badan. Sebenarnya saya tak rancang pun untuk kuruskan badan. Saya hanya nak maintain dia sampai, kata saya cuma nak maintain dia setakat tu je. Jangan bagi besar lagi sebab badan dah sakit, kaki dah sakit, pinggang dah sakit. Jadi macam penyakit dah mula datang. Jadi ia membimbangkan, kena kenalah exercise. Dan mungkin saya akan puasa. Puasa. Korang tak payah makan, puasa juga. Mana boleh mama tengok korang makan? Mama terpengaruh, tergoda. Jadi harga dia tak mahal sangat lah. Dan dia, tak murah sangat lah. Harga dia something-something lah. Harga dia something-something, saya tak nak cakap. Sebab saya tak nak cakap lah. Lepas tu, ini boleh lagi. Ini boleh cakap lah. Ini harga dia RM15. Harga dia RM15 je, saya tak ada beli mahal. Sebab bajet tak berapa nak ada sangat. Dia jenis, orang panggil ni jenis apa, digital lah. Lebih kurang macam tu lah. Saya tak tahulah berapa lama boleh tahan sebab dia kaca kan. Mungkin timbang orang lain tak ada masalah. Timbang saya ni berat sangat. Takut dia pecah. Lepas tu yang ini macam kita orang cakap tadi. Beli dekat bandel je. JBR, Sri Damansara. Sri Damansara. Harga dia? RM5. Sebab RM5 itu dia cakap. Harga dia RM5. Nak test tak boleh. Kadang-kadang runtuh pula shilling ni. Jadi kita tak boleh nak test lah. Ikutkan nak beli dumbbell. Apa nama dia? Nak beli dumbbell. Tapi suami saya cakap tak payahlah. Ya ke tak nak buat. Tapi mungkin saya nak beli juga kot. Warna pink ke tu? Warna pink pasti. Mesti warna pink. Kita nak buat video pun tema pink kan. Jadi harap-harap benda ni saya boleh, apa orang kata, kalau maintain buat tu kita apa? Boleh kurus. Bukan boleh kurus. Kita nak kena kena cergaskan balik badan. Nak simbang apa ni? Tak tahu. Rasa-rasa boleh berkesan tak? Boleh kalau konsisten. Kalau bau sekejap. Dia bahagian, terasa bahagian mana sangat bila buat tu? Peha? Perut? Macam ni nak buang lemak kat perut ni? Tak tahu perut. Sebab ni tak ada perut. Ada terasa tak masa goyang kaki tu bahagian perut ada rasa tak? Tak rasa. Ya ke? Orang tu kata kalau yang jenis macam ni memang boleh untuk perut sekali. Ya ke? Mungkin sebab boleh ke? Dah, sebelum kita akhiri kita punya video, biar mama test sekali lagi. Dari elok je jalan ni. Kuat-kuat. Macam naik tangga. Kaya basikal. Berat juga. Ini nanti letak dekat bilik dia ni. Hai. Habis takkan nak senang mata tengah dunia ni? Nantilah. Diamlah ya. Mama tak boleh nak dapat step lagi ni. Kejap. Dan nak kiri berat kawan dia ke kiri, kanan berat kawan dia ke kanan. Oh iya tak iya. Kan? Oh iya tak iya. Diamlah ya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Lagi mana lagi? Tujuh. Lapan lagi. Malam ni kaki sakit, tak boleh tidur. Denyut. Terasa kat lutut dah ya. Sinilah. Memang. Tak nak cakap. Betul lah. Tak tahulah berapa lama boleh bertahan ni. Dan sekejap je. Dan ni pula. Hai. Aduh. Korang boleh beli.
kalau kau nak cakitkan lutut memang boleh. Sekejap lutut dah sakit. Betul tak? Kalau siapa yang bercita-cita nak sakitkan lutut, mainlah ni. Dah. Timbang. Belakang sikit kan benda ni? Belakang sikit sebab tak nampak. Berapa kat? Hei, TV jatuh. Tadi berapa? Sekarang timbang. Dah kurus tak? Tu kenapa tu? Orang tu cakap permulaan cukup 15 minit je. Tadi berapa? Tadi 5395. Jadinya? Tu kan berapa? Kalau belakang ni apa? Gram? 5395? Hmm. Ha? Ada turun sikit je. Cuba orang tengok. Sekejap eh. Tadi berapa? Mana dia tahu? Tak turun! Pepejian! Kenapa dia turun? Mama tak turun? Tak tahu. Tak jadi. Dia ni mesti rosak. Mana tahu dah? Okey, dari sekali ni sekali tak berhenti. Habis kenapa Mama tak turun? Tak tahu. Dah, cukup. Cukup setakat ni je. Okey korang, barang pertama kita tunjuk dulu. Tali skipping bundle RM5. KBR, Sri Damansara. Lepas tu, penimbang TikTok RM15. Digital, boleh join Bluetooth. Dan kita boleh dapat macam-macam. Tapi tak tahu nak guna. Lepas tu, stepper. Barang ketiga kita. Jadi video saya untuk kali ini hanyalah barang-barang senaman untuk pecahkan lemak degil. Okey korang, saya rasa cukup dulu setakat ni video saya untuk kali ini. Kita jumpa lagi dalam video-video saya yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye.